Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ini saya akan buat satu video ni adalah untuk terangkan chapter 2 seperti tajuk ni. So, chapter 2 ni adalah AC DC generator tapi aa, macam mana pun kita akan mulakan dulu dengan prinsip asas aa, DC machine. DC machine ni maksudnya dia merangkumi motor dan generator. Lepas tu barulah kita akan masuk ke DC generator lepas tu AC generator. So uh, follow through video ni. So insyaAllah at the end of tajuk ni kita akan cover semua DC dan AC generator. Okay so <coughs> ni adalah nota kita. Kalau ni adalah PDF sebenarnya. Saya ada distribute nota ni untuk kegunaan untuk rujukan orang. So uh, sebenarnya nota ni saya ambil dari kalau ikut guys ni saya ambil taken from Lucas Null note. Sebenarnya Lucas Null ni adalah uh, alat alat makmal kita. Kita gunakan alat Lucas Null untuk uh, makmal kita ni. So Okay. So kita mulakan dulu. So prinsip yang pertama adalah principle of dc machine. Prinsip asas dc machine. Tapi sebelum saya masuk lebih lanjut dekat nota ni saya nak tanya. Tahu tak agak-agak uh, boleh boleh tahu tak apakah uh, dc machine yang paling paling common digunakan? Okey, DC senang kata DC motor lah. DC motor apa yang paling common kita gunakan. Okey, Ya, sebenarnya DC motor yang paling senang kita nak jumpa adalah uh, kalau kat rumah, kalau ada ada mainan adik-adik yang guna bateri tu. So, mainan yang menggunakan bateri tu sebenarnya dia menggunakan DC motor. Cara paling senang nak identify motor yang menggunakan DC adalah dia menggunakan bateri. Kalau benda tu guna bateri straight away motor dalam sesuatu benda tu dia akan menggunakan bateri. Tak ada yang guna, tak ada tak ada lagi alat yang dis apa menggunakan AC tapi uh, menggunakan bateri yang boleh dipegang kat tangan. Kita panggil alat-alat ni sebagai handheld. Alat yang kita boleh pegang di tangan, handheld. Uh, telefon pun salah satu benda yang kita consider sebagai handheld. Kamulah. Selain daripada mainan adik-adik awak tu. Selain daripada tu adalah drill. Drill kalau sem lepas kita ada buat uh, wiring. So wiring tu ada gunakan uh, drill yang kita kena cas bateri semua tu. Ha. So yang ni pun dia adalah uh, motor, menggunakan motor DC. Okay. Hmm. So, um, apa lagi? Lain daripada mainan uh, drill. Kalau sekarang uh, kipas, kipas siling kat rumah pun ada menggunakan uh, motor DC. Menggunakan motor DC. Okay, next. Kita masuk terus kepada prinsip mesin DC. Tu so, apa sebenarnya yang berlaku dalam Uh, sebuah mesin DC. Okey. Tu so, sebenarnya dalam kalau model ni ni simple model. Ni adalah yang dalam gambar ni ni adalah model yang simple. Apa yang berlaku? Apa yang yang ada dalam sebuah mesin DC tu? so dari segi prinsipnya ada satu konduktor yang eksis. Eksis ni adalah paksi dia berputar terletak di dalam medan magnet. Yang paling senang medan magnet ni dia gunakan dia simbolkan sebagai medan magnet kekal atas dan bawah so ni yang kat dalam ni yang ni adalah konduktor uh, ni di konduktor Allah tulisan konduktor So ni adalah konduktor dia dan atas dengan bawah ni adalah uh, magnet. So kalau magnet automatik dia akan ada benda ni. Pengaliran flux magnet. So kat sini juga saya kita kena faham yang magnet. Kalau magnet utara jumpa dengan utara dia akan sebenarnya dia akan tolak. So utara kalau jumpa dengan selatan dia akan dia akan menarik okey yang ni kena ingat utara-utara akan tolak utara selatan akan tarik senang kata uh, kutub yang sama akan menolak tapi kutub yang berlainan akan menarik so ni uh, prinsip pertama sekali okay. so prinsip yang kedua Ni medan magnet. Ni pasal medan magnet ni. Pemana magnet. So yang kedua, apabila ada arus terus mengalir dalam konduktor. Ni. kan? ni kita alirkan arus ke dalam konduktor ni. So apabila kita alirkan arus dalam arus dalam konduktor ni, dia akan berlaku satu tindak balas. Lawrence Force yang kita panggil sebagai daya Lawrence akan dikenakan pada bahagian atas dan bawah konduktor tu. Yang berkadaran terus perpendicular kepada medan magnet. Ni. Akan ada daya bertindak ke arah sini dan uh, Sekejap dia, dia pusing sini apa? Ni bertindak ke arah sini dan satu lagi daya akan bertindak ke arah sini. Okey, tindak ke arah sini dan sini. So, ni yang akan berlaku apabila kita alihkan arus dalam konduktor dan juga konduktor ni, keseluruhan konduktor ni kita letak dalam medan magnet. magnet. Okey. So, next, this constitute a that is exerted on the rotor. Rotor ni, bahagian dalam ni, resulting on the conductor loops rotation around the illustrated axis. So, apabila ada daya, torque ni daya tau. Torque ni adalah daya. So, akan akan ada daya dikenakan pada bahagian rotor ni. Rotor. Dan ni akan menyebabkan berlaku putaran pada pada axis pada paksi dia. Selepas putaran 90 darjah, <coughs> satu keadaan stabil akan berlaku pada konduktor dan dia akan berhenti. So dia kalau kita kalau kita buat macam ni, ya, satu loop saja, satu gelung saja uh, sebenarnya konduktor ni dia akan pusing sekali je. Sekali. Lepas tu dia berhenti. Okey, Macam tu. Tu kalau kita kenakan daya dia tu sekejap je. So dia akan pusing sekali je. If you now reverse the direction of the current flow. So, kalau kita ubah arah putaran. Arah putaran pula. Arah bekalan ni. Sekarang ni dia masuk. Masuk ikut bawah uh, kalau masuk ikut bawah so satu putaran lagi akan akan berlaku so kalau kita bagi satu current yang steady yang berkekalan so dia akan terus berputar tapi sebenarnya dia yang paling penting dia kena start berpusing dulu dia kena start berputar dulu lepas tu dia akan continuously berputar benda ni Okay, ni saya ada ubah sikit gambar ni. Supaya bagi nampak. Tadi tak nampak. Okay. So ni adalah basic motor. Kalau kita tengok dari sisi belah sini. Kalau kita tengok. Sekejap. Kalau kita tengok dari sisi belah depan lah. Kita boleh kata sebagai belah depan. Okay. So next. Sama lagi. Basic principle lagi. Basic principle. Yang ni pula sama je. Yang ni pun dia nak cerita yang atas ni ada ada magnet. Bawah pun ada magnet. So magnet akan menghasilkan flux magnet ni. Arah medan daya magnet ni. Ni pun sama medan magnet. Utara ke selatan. So ni adalah pandangan dari depan. Kalau kita tengok motor pandangan dia dari belah depan. So ni dalam motor tu akan ada bahagian ni ni bahagian sini ni sebenarnya adalah kita panggil sebagai commutator ni dia the conductor loop is connected to voltage source ni okey sebelum tu kejap saya lupa tadi bahagian yang statik ni bahagian pegun ni ni bahagian body bahagian body motor atau bahagian ni pegun kita panggil sebagai Uh, stator. Bahagian dalam ni, dia bergerak. So, bahagian ni kita panggil sebagai rotor Yang ni kena ingat sampai bila-bila. Tenangnya satu static, satu lagi rotating. So, that's why nama dia stator dan rotor Okay. So, conductor loop. Kondak, conduct, ni kat sini, conductor loop ni. Gelung conductor ni disambungkan ke medan kuasa DC lah ni ni kat sini ni DC medan kuasa menggunakan brush carbon. carbon brush dan juga commutator carbon brush tu yang warna hitam ni ni carbon brush yang kat sini yang saya dah color kan warna merah dah sekarang ni ni dalam ni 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 adalah commutator okey in the dalam ilustrasi ini hanya ada commutator dan dua konduktor. Ni, konduktor ni. Satu, sini dua. Tu so, ada dua konduktor saja dalam ni. Dalam ni dia tunjuk dua je. Sebenarnya banyak. Nanti saya tunjuk kejap lagi. Komutator uh, commutator ni. Banyak section. Tapi dalam ni untuk memudahkan dia, dia buat dua je. So, the komutator comm ni, Sebenarnya memastikan kutub pada konduktor sentiasa bertukar. Always reverse after half turn. So selepas separuh putaran, bukan satu putaran lengkap, separuh putaran dia akan bertukar kutub. Daripada positif, mula-mula, ok awak tengok ni. Contoh kalau ini bergerak ke arah ke, ke bawah ni. So yang ni akan jumpa belah kanan ni ni akan jumpa mula-mula dia akan jumpa yang ni dia akan jumpa sumber positif ni dulu dia pusing dia jumpa positif sampai separuh dia akan jumpa yang negatif pula yang belah sini so yang ni pun sama yang ni mula-mula dia jumpa positif eh di yang ni mula-mula dia jumpa negatif lepas sampai separuh putaran dia akan jumpa positif pula so dia, dia sentiasa tukar positif negatif positif negatif Okay, untuk setiap kutub dia akan jumpa positif, lepas tu negatif. Lepas tu positif balik, negatif balik, positif, negatif. Dia akan pergi gila So ini, ini akan memastikan bekalan yang berterusan kepada roto ni. Okay. The magnetic field generated by the conductor loop is always remains at favorable angle to the external magnetic field. Uh, so disebabkan dia sentiasa ada medan magnet dekat dekat yang dibekalkan medan magnet maksudnya sorry arus arus yang dibekalkan kepada kepada gelung tu so akan sentiasa ada medan magnet so bila ada sentiasa ada medan magnet inilah bagaimana continuous motor punya rotation tu di di achieve inilah cara macam mana benda tu continuously boleh, uh, kita boleh jana kan uh, pergerakan motor tu secara berterusan. Okay, ni adalah uh, commutator, apa yang kita sebut, yang tadi saya duk sebut commutator-commutator tu, ha, ni lah rupa commutator tu. Tiap satu section ni sebenarnya dia disambungkan ke satu gegelung. Satu gegelung ni akan sambung ke satu section masuk satu masuk single ka single kabel akan masuk dia akan gulung kat dalam ni jadi banyak lepas tu single kabel pula akan keluar satu kabel saja akan keluar dekat pair dia sama ada dia duduk pair sebelah-sebelah ataupun belah atas satu belah bawah satu so ni kalau ikut kan tadi dalam gambar rajah yang tadi gambar rajah yang simple tadi tu macam yang ni okey ni dia hanya ada dua section sahaja So ni akan ada dua satu gelung je lah. Tapi yang ni tadi ni ada banyak. Ada banyak gelung. So that's why kalau tengok kat sini pun dia ada banyak-banyak alu dia ni. Sebabnya dia ada banyak pair. Okay so ni lah dia commutator. Dan oh ni kat depan ni adalah bearing. Kesuruhan ni yang kat dalam ni kesuruhan ni kita panggil sebagai shaft suruhan ni kalau panjang ni kita panggil shaft. Um dan benda ni semua ni semua yang kat dalam ni um ni lebih kurang Ok. Ah uh, ni yang kat dalam ni kalau ni motor besar ni, ni motor yang sangat besar. So ni kita panggil sebagai rotor. ni adalah rotor. Maknanya so, ni adalah bahagian yang rotating yang berpusing. Okay. Tu so, kita sambung kepada kita sambung balik kepada nota kita. Alright, so next adalah generation of stator magnetic field. Ni bahagian stator. Okay, bahagian stator. Bukan bahagian roto. Ni stator. Itu bahagian yang statik. So, dalam sebuah dalam sebuah uh, mesin elektrik magnet medan magnet kita kena generate kena sentiasa generate medan magnet okey untuk me menghasilkan apa ni medan magnet ni kita boleh gunakan sama ada permanent magnet kita boleh gunakan magnet untuk generatekan medan magnet ataupun yang paling biasa digunakan adalah sebenarnya elektromagnet. Kenapa guna? Kenapa nama dia elektromagnet? Elektromagnet ni sebenarnya dia adalah coil coil elektrik. Elektrik coil. Elektrik coil ni adalah konduktor konduktor yang kita buat gelung. Kita panggil bila dah banyak macam ni kita tak panggil coil lah, kita panggil winding winding ni. Dan kenapa nama dia elektromagnet? Sebabnya kita kena bekalkan current ke dalam ni, ke dalam ke dalam coil ataupun ke dalam winding ni barulah dia akan menghasilkan medan magnet. Okey. Sebab tu dia dipanggil sebagai elektromagnet. Dan kenapa kita gunakan elektromagnet? Kita tak guna kita tak guna magnet biasa. Sebabnya Tahu tak sebenarnya untuk hasilkan magnet satu satu magnet bar tu satu magnet bar dia menggunakan bahan logam. Bahan logam ni kita panggil rare earth material. Rare earth material, besi lah bahan galian. So bahan galian ni sebenarnya dia mahal untuk digali. Sebabnya kenapa dia mahal? Sebab kita kena cari dia dalam perut bumi. Kena lombong. Kena lombong sebenarnya. Untuk hasilkan magnet-magnet ni kita kena lombong. So kalau benda nak lombong ni memang kos dia lagi tinggi lah berbanding dengan kalau kita gunakan copper uh, tu. Dan satu lagi. Berat. Dari segi concern dari segi berat. Concern dari segi berat sebab medam, magnet biasanya dia datang dalam bentuk bar dan dia agak berat. Dan yang seterusnya pula adalah medan magnet kita tak boleh kita tak boleh kawal kalau current kalau current macam ni kita boleh kawal berapa nilai uh, current yang kita nak bagi so kalau magnet ni dia hanya ada macam satu nilai yang tetap kalau kata 100 so nilai dia sentiasa 100 tapi kalau current ni kita boleh kawal dia sama ada kita nak dia 20 ke 30 ke ataupun even kalau kita nak sampai 100 tapi dia ada nilai maksimum dia lah berapa bergantung pada <coughs> pada keadaan coil tu sendiri. So kalau kalau nak untuk kawal kita lagi prefer uh, elektromagnet berbanding dengan uh, magnet bar. Okay So ni dalam gambar rajah ni ni adalah kita punya uh, winding. <coughs> winding elektromagnet tu adalah kat sini. Nampak buka yang okey. Winding. So ni adalah winding. Dan winding ni dia akan hasilkan medan magnet. Medan magnet ni sebenarnya dia akan mengalir melalui dia sama macam elektrik juga. Analogi dia lebih kurang macam elektrik. Kalau arus elektrik dia memerlukan kabel untuk mengalir. Tu so, kalau medan magnet untuk kita tumpukan medan magnet tu kita kena provide ni laluan dia juga. So laluan dia adalah uh, stator core tu. Dia akan ada satu benda nama core. Ni adalah core dia, teras. Uh, okay. Magnetic So kat sini dia tahu magnetic field ni kita boleh ilustrasi menggunakan magnetic flux line. So dia akan run dia akan melalui interior of the winding yang berbentuk iron core ni teras besi so dia akan lalu melalui teras besi <coughs> dia akan lalu melalui teras besi dan melalui air gap ni adalah air gap kat sini adalah air gap so keseluruhan yang ni kita consider sebagai jap dia tak detect okey stator dan yang kat sini adalah kita consider sebagai proto. Okay. <coughs> so dia ada macam-macam istilah lah kalau tapi lebih kurang je macam istilah elektrik. So ni MMF, magnetomotive force dan yang ni adalah flux density. So dia akan berdas dia akan kira berdasarkan dia punya keluasan area berapa Okay, next adalah double T armature in the magnetic field. So, motor in, in the, ni adalah sebenarnya animasi. Okay, so kat sini magnet akan duduk pada stator dan ni roto akan ada uh, dia punya winding. Okay. Moto in the animation demonstrate the refined general purpose of two pole DC motor. So yang ni ada dua kutub saja. Yang ni ada dua kutub. Uh, the rotor is not depicted as conductor loop but comprised of iron core with winding. Ha, uh, inilah. Kalau gambar sebelum ni, <coughs> dia terbalik so yang ni uh, iron core dengan winding ni adalah core dan kat dalam ni ada winding so ni adalah bekalan dia so dengan cara ni uh, flux magnet dia akan lagi tinggi dan menyebabkan lagi tinggi torque lah uh, so called double T armature This is the simplest design possible for the armature of a DC machine. Satu term baru lagi. Ni term baru tu. Armature. The name is derived from its form which is reminiscent of 2T. Disebabkan ada 2T. Ni T ni. Dia gambarkan benda ni sebagai T. Kat sini pun dia gambarkan sebagai T. Yang diletak pada hujung. Sebab ni adalah body dia. Ni adalah body iron core tu sendiri. Okay. So kat sini. Roto atau armature. Okay. Saya ni nak kena explain sikit lagi. Armature. Roto atau armature. Kenapa dia ada dua nama. Roto pun je. Armature pun je. Tadi saya beritahu roto ni adalah bahagian yang berpusing mana datang istilah armaca ni pula. Armaca ni sebenarnya dalam bahasa simpelnya dia adalah pri jap pen saya masaklah sikit. primary plug flux... Allah Ke... kenapa dia detect macam ni primary plug flux... producer. Buruk ni tulisan, maafkan saya. Okay, primary flux producer, penghasil flux utama. Dia sebenarnya adalah penghasil flux utama. Sebab apa? Dalam motor ni sebenarnya ada dua tindak balas. Satu tindak balas medan magnet kat sini. Pada stator dan satu lagi tindak balas dia pada roto. So dia kita kena tengok mana yang lagi penting ataupun dia yang menghasilkan flux lagi banyak. Kalau dalam kes motor DC ataupun mesin DC, flux producer penghasil flux yang paling utama duduk dia dekat roto. Dekat sini. So sebab itulah armature ni duduk dekat roto. Sebab dia yang banyak menghasilkan flux. Berbanding dengan dekat stator. Di lain kes dengan motor AC. Motor AC dia akan banyak menghasilkan flux dekat uh, stator. So armature winding dia duduk pada stator. Bukannya duduk pada rotor. So tu beza dia. Tapi tak apa. Yang tu kemudian kita akan uh, go through lagi. Kita akan jumpa lagi dengan term armature ni. Kita akan, akan sentiasa jumpa dengan terms armature dalam motor. Okay. So proto armature, ada iron core, ada winding, commutator dan ada insulator. Next, untuk stator dia gunakan magnet, ada carbon brush. Carbon brush ni dia consider sebagai stator lah sebab sebab carbon brush ni tak bergerak. Carbon brush, brush duduk pada satu tempat je, so dia tak bergerak. Uh, copper wire, tu so still ada copper wire lah. Okay, the beginnings and end of the armature coils are connected to the laminated commutator. Permulaan, tadi saya ada tunjuk dekat masa gambar tadi. So, permulaan dia akan bermula pada commutator. Akan mula kat sini. Dia akan mula dekat bahagian ni dan habis dia pun dekat bahagian ni. So, kalau masuk belah atas, dia akan keluar belah bawah. Okay. the laminated sheets are insulated from each other by lining filler. So, kertas berlaminate akan digunakan lah dalam dalam apa winding tu. Kalau nak tahu kertas laminate tu macam mana, dia saya kena buka balik gambar ni. Mana gambar tadi? Okey sini. So ni, dalam ni kita nampak dia warna merah. Tengok mouse ni eh. Tapi kat sini dalam ni juga sebenarnya ada kertas. Dia ada satu kertas. Kita panggil kita panggil macam kertas lah. Tapi dia sebenarnya lebih pada fiber. Kertas tu dia fiber tu bertindak sebagai penebat. Untuk menghalang short circuit antara coil ni dengan body motor ni. Dia tak boleh short circuit. Walaupun nampak macam ni sebenarnya semua ni ada laminate. Ada penebat dia sebenarnya. So, okay, macam ni. Yang ni double T armature. Ada dua sahaja winding. Tapi gambar yang kita tengok, kalau kita tengok pada gambar internet tadi, sebenarnya dia ada banyak winding. So, kalau nak lukis yang praktikalnya, kalau dari segi gambaran dia yang praktikalnya adalah macam ni sebenarnya. Okay, ni lagi praktikal. Lagi praktikal dari segi ada banyak winding. Macam yang sebenar lah ni. So winding dia lagi banyak kat sini. Okay. So ni masih lagi commutator. So tengok ni setiap pair dia akan masuk kat sini. Pair dia winding tu akan masuk. Pemulaan dia kat sini. Dan dia akan habis kat sebelah. So dia akan masuk ke sini pula. Dan habis kat sebelah. So ni ada lebih kurang berapa ni? Dua. Empat. Sekejap. Dua empat, enam, 7, Dua, empat, enam, lapan, sepuluh, dua belas. So ada dua belas. Ada dua belas set. Nombor kena genap lah sebabnya. Uh, eh jap, Nombor kena genap ke? Nombor biasanya genap. Ah ha, biasanya genap. Nombor bilangan coil ni. Sebabnya dia ada masuk keluar dia. Okay. Ni dia cakap guys ni, in fact real motors are designed to have a lot more armature winding and corresponding commutator segment. Uh, so yang yang practicalnya dia ada banyak winding dan juga commutator tu. Ini, this is done to achieve a much smoother rotation of the rotor in the machine. Sebab lagi banyak benda ni, lagi smooth dia bergerak. Sebabnya so, kalau tak dia akan macam ada gigi, ada ada sangkut, sangkut, sangkut. So yang ni dia akan sentiasa walaupun ada ada juga dia hole, dia sangkut tu tapi dia dia lagi cepat, lagi gap dia tu lagi kecil. So dia tak rasa sangat. Okay, the following illustration shows an excellent example of this. For the sake of simplicity, the windings are depicted on the outside and the brushes on the inside. So ni untuk memudahkan kepahaman je ni. Brush dia duduk belah luar. Tapi biasanya brush duduk belah sini lah. Belah atas ni. Akan ada brush kat sini. Okay, brush ni biasa duduk dekat sini lah. Alright. Okay. Tapi ni untuk senang tengok lah. Ni adalah pandangan dari bahagian depan. Kalau kita tengok dia dari bahagian sini. Okay, the coils ends are electrically connected to the two adjacent laminated segment of the commutator. So, coil end electrically uh, macam mana nak Ni, ni inilah connected dia ni. Connection dia ni. Dia akan sambung di sebelah-sebelah. A beginning and end, ending winding of the two coils are connected to each other, to each laminated segment so that the rotor winding appears at a safe Self-contained winding system. So dia buat macam ni supaya nampak macam dia adalah satu lita lengkap lah. Okay, dia kena lita lengkap sebenarnya. Kalau tak lengkap nanti current tak mengalir lah. Okay, a beginning and ending of two coils. Are gonna... Okay, this allows for a constant current flow to the rotor winding below the exciter pole. So Walaupun rotor ni berpusing tu so disebabkan connection dia ni walaupun dia duduk kat tengah-tengah ni macam ni dia duduk antara dua antara dua segmen tapi dia sentiasa connect dengan segmen sini dan juga segmen sini akan ada dua yang ni dah nak dah nak habis yang baru akan masuk okey the carbon brush sharing contact with each, either one taklah satu individual laminated segment or two adjacent segment. Sama ada dia connect pada satu atau dia akan connect pada dua yang bersebelahan macam ni lah. Okay. In real motor, the carbon brush may be so wide that several armature windings are temporarily short circuit. So, kalau yang realnya benda ni lagi besar, so dalam satu masa dia akan sambung pada banyak dia akan bersambung pada banyak coil. itu okay, maksud dia. Okay, so sekarang ni. Tadi mesin DC, DC machine. So sekarang ni barulah kita akan pergi pada generator mode. Sebelum tu kita tepuk tangan dulu. Okay, ni baru page tiga. Ada lagi dua page. Uh, harap bertenang dulu. Okay. Okay, jap. Saya kena ni sikit. Ada dilari sikit nonton ni. Alright. Okay. So, dekat sini, dia cakap basically DC machine can be operated in accordance with the Lawrence force as motor or generator. So, this, sebab itulah nama dia DC dari tadi. Nama dia DC machine. Sebabnya, sebuah, kalau kita panggil dia sebagai motor DC, sebenarnya dia boleh beroperasi sebagai motor atau generator Dia boleh beroperasi sebagai dua-dua Depend Kalau kita Motor dan generator Masa bab satu dah bagi tahu dah Kalau dia dari tenaga elektrik Kepada Mechanical Ya Allah kenapa ni Dia adalah Motor Kalau mechanical Tenaga mechanical kepada elektrik dia adalah generator Okey so sekarang ni depend apa yang kita buat pada mesin DC tu kalau kita pusingkan dia dan kita bagi sikit bekalan DC pada kita bagi sedikit bekalan DC pada rotor dia dia akan jadi generator. Tapi kalau kita bagi dia bekalan elektrik dan kalau kalau kita bagi dia bekalan elektrik pada stator dan rotor dia, dia akan jadi motor. Okay. Naturally, as a supplier of electrical power, DC generator has long ago been displaced by AC generator. Sebenarnya DC generator ni dah tak ada dia dah digantikan dengan AC generator yang kita pakai sekarang ni so sekarang kita pakai memang kita pakai AC lah nevertheless DC machine operating in generator mode still retain their importance in the area of drive technology sebenarnya dalam teknologi drive teknologi pemacu uh, motor DC masih masih amat digunakan lah cuma generator DC tak ada lah yep, yeah, generator DC tak ada sorry generator, generator DC tu jarang digunakan kita guna DC apa ni AC generator tapi untuk hasilkan DC voltan kita akan guna converter atau alat, -alat elektronik untuk tukarkan dia daripada AC kepada DC Okey. Tambung lagi, DC machine which normally operate as drive are frequently used for braking. The kinetic energy is then converted by the DC machine operating in generator mode and fed back into the DC main. Yang ni lah yang berlaku dalam motor, dalam kereta hybrid sebenarnya. Okay, faham ni? Dalam kereta hybrid. Kereta hybrid sewaktu brake, sewaktu dia tengah brake, dia akan lah, lebih kurang. Ada DC generator. Lepas tu kat sini ada clutch, clutch system dan kat sini akan ada tayar, tayar kereta tu. Ya Allah, detection teruknya. Okay, so bila kita tekan brake, kita tekan brake. Ya. Okay, bila kita tekan brake, clutch ni akan engage, dia akan on. So generator ni pun akan on. Generator yang on ni dia akan masukkan balik kepada bateri. Sebab itulah motor apa kereta hybrid ni boleh generate sendiri elektrik tu. Cara dia operate macam ni. Tapi dia kena ada satu alat mechanical kat tengah ni. Macam clutch ke apa untuk dia engage. Kalau masa dalam keadaan bergerak biasa, clutch ni tak akan on. So generator ni tak tersambung pada tayar. Tapi bila kita tekan brake saja barulah clutch ni akan akan engage, akan on, kemudian dia akan sambung pada generator dan generator ni akan sambung pada bateri. Sebab itulah dia cakap kat sini digunakan untuk braking. Line daripada tu sebenarnya kita boleh terbalikkan juga supply pada motor, kalau kata train Kalau train elektrik tu, komputer ke apa benda semua tu Dia pakai brake biasa sahaja Tanpa ada DC braking Kemungkinan tiap-tiap hari kena tukar brake pad dia tu Okay, so dia kena gunakan Reverse power braking ni Untuk dia slowkan Uh, apa nama ni pergerakan train tu sebab train kalau berisi penuh memang sangat berat beratus-ratus tan so kalau brake biasa tu susah lah nak brake dia tu so dia akan gunakan dua brake brake biasa dan juga brake uh, elektrik ni Okay dari segi binaan uh, generator DC ni dia ada kat sini tapi ni adalah model bukan model bukan model yang tak berfungsi tapi ini model yang fully berfungsi fully functional model so dia akan ada dia panggil kalau construct kalau kat sini dia panggil commutator machine lah commutator machine can have different design however fundamentally they are comprised of the following object so uh dari segi design dia ada macam-macam design lah bergantung kepada pembuat tu sendiri tapi dari segi basicnya dia akan ada 8 8 benda ni. Yang pertama ya. Okay, yang pertama adalah stator housing rumah dia nombor 1 ni. Yang kedua exciter winding. Ni winding kita panggil exciter penguja. Dalam bahasa Melayu adalah penguja. Yang kedua, stator iron core. Eh, yang kedua pula dah. Yang ketiga, ni core dia, teras iron core tadi yang saya bagi tahu. Yang ni yang flux magnet akan lalu. Put sini. Okay. Yang keempat adalah pole piece. Mana pole piece kat dalam ni, kutub ni ni yang T, double armature T tu. Kat sini ada pole piece. Nombor lima adalah armature winding. Armature winding, armature untuk motor DC akan duduk pada Proto itu dekat sini Nombor 5 kat dalam ni Okay, next adalah Commutator, kat atas ni Ni commutator semua ni, commutator section Nombor 7 adalah Shaft, kat dalam ni Adalah shaft Yang ke 8 lah shaft ah, Okay, sorry, ni pun sekali shaft Semua ni, teras besi ni Shaft, yang ke 8 yang kat sini Adalah uh, bearing yang ke armature iron core. Ni teras besi bagi armature dekat roto. Dan nombor sepuluh, winding section 2. Ha, ni winding exciter lah ni. Exciter ni duduk pada stator. Okay. So, ni motor tu yang complete dah ni motor ni. Ni terminal designation. Ni dari segi kalau dari segi gambar rajah kalau kita ni model yang ni eh kalau untuk model unit train Lukas 0 yang kita pakai dekat bengkel ni so dia akan ada ni gambar rajah litas skematik dia so bahagian sini adalah proto dan ni adalah stator Ish, sorry Sorry, sorry. Yep. Okey. So kat sini kita ada proto dan kat sini kita ada stator. Proto dan ni stator. Okey. M atau G ni mewakili <coughs> sebab ni adalah mesin. Dia sama ada motor atau generator. So yang ni A1, A2, B1, B2, C1, C2 ni, D1, D2 semua ni. Yang ni adalah cara dia buat connection. Ni bergantung pada kalau model kita, model Lucas Null, motor, motor Lucas Null. Ah ni lah cara. Sebabnya motor di sini dia ada macam-macam jenis. Yang pertama, aa, dia ada series. At least dia ada series. Shunt dan juga separate excitation. Compensating winding, commutating field, amateur winding. Ni adalah label dia. A1, A2. Nanti kita akan tengok dekat motor. A1, A2 dia tu kat mana. Kita tengok pada label dia. Okay so 1 adalah masuk. 2 adalah keluar lah. Untuk semua ni. Okay next kita akan continue dengan AC generator. AC generator. So untuk AC generator, sama juga macam DC, dia akan ada electro magnetic induction. Ni mungkin istilah lain sikit induction. Maksud induction ni adalah aruhan, aruhan elektromagnet. Okey. Tapi apa yang berlaku sama je. Satu konduktor, konduktor ni apabila dia digerakkan dalam medan magnet ni medan magnet so kalau kita kalau apa ni AC generator kita akan bagi DC supply DC supply pada a uh, rotor ni dan stator ni dia akan dia akan hasilkan voltan dekat stator dia terbalik sikit dia akan hasilkan AC Okay. So, next kalau motor. Next kalau motor adalah kalau kita apa ni, bekalkan DC, voltan DC. Ni saya cakap synchronous machine lah ni, synchronous motor. Kalau kita bekalkan DC dan ada meda magnet, dia akan jadi motor. So, dua-dua akan melibatkan konduktor. Uh, dua-dua ni akan melibatkan konduktor yang ni konduktor di dalam medan magnet. Tu je. Okey, mungkin saya terlupa tadi nak bagi tahu dekat sini. Okey. Jap kita pergi balik pada DC tadi. Saya mungkin saya terlupa saya kat sini tadi. So kalau DC generator, mana kat sini lah, DC generator. Kita ada uh, medan magnet kat sini. Kejap, kejap. Okey, betul. Medan magnet. So, apabila kita gerakkan rotor ni, kita pusingkan rotor ni, dia akan hasilkan voltan. Dekat sini yang akan terhasilnya DC supply. Ya. Yep. Hmm. DC voltage akan keluar dekat sini. Okey, plus dan juga minus. Lu akan terhasil voltan DC kat sini. Ni sebenarnya. Kat sini dekat exciter ni. Yang ni tadi kita dah bagi tahu Kalau DC yang ni kita panggil sebagai exciter. So exciter ni penguja kita kena bekalkan sedikit DC. Untuk dia jadi medan magnet. So kat sini kita kena jadikan dia medan magnet. Okay. Medan magnet. So dari medan magnet ni kita pusingkan rotor ni kita akan ada satu alat lain untuk pusingkan rotor ni di dalam medan magnet tu akan terhasil voltan dekat sini. Dekat rotor. Ingat tu dekat rotor armature. Berbeza dengan uh, DC apa ni sorry tadi tu DC berbeza dengan yang ni AC. Kalau AC dia yang ni pun sama. Yang ni pun masih lagi sama. Tapi dekat sini akan jadi beza. So, saya terus pergi ke sini. Generator. So, kalau kalau untuk motor, untuk generator AC, dekat sini, dekat roto, kita akan bekalkan dengan DC, voltan DC. So, voltan yang terhasil tu adalah setiap pada setiap set coil. Ni coil yang pertama untuk red. Red. Yang ni kita kita panggil sebagai yellow. Tapi dia blue. Red yellow. Hmm. Sekejap, hmm. silap saya. Dia punya ni terbalik. Red. So ni blue. Yang ni yellow. So ada tiga, tiga set coil. Okey, dia akan terhasil pada stator. Berbanding dengan tadi DC, DC generator, kalau DC generator, uh, DC volt pada rotor. Voltan yang terhasil tu pada rotor. Kalau AC, yang ni three phase generator, AC dia akan terhasil pada stator kat sini Yang dalam gambar rajah ni sekarang ni adalah three phase generator. Ni adalah 3 uh, three phase generator. Tapi apa yang berlaku dalam single phase generator, kalau generator pasal malam apa semua tu pun dia lebih kurang macam ni juga dia kena ada DC dekat dekat rotor dan voltan yang terhasil adalah pada pada stator. Dia terbalik dua tu. Okay. So kat sini ada explanation sikit lagi since the three pole has been has been offset by 120 degree ni sebenarnya membawa maksud voltan ni akan teralih sebagainya 120 darjah. Nanti kalau korang dah belajar power korang akan faham lah Uh, nanti akan dia lah apa benda yang 120 darjah tu. Dia sebenarnya macam ni lah. Lebih kurang. Okay. Sudut kat sini. Sudut voltan ni setiap satu dia adalah 120 darjah. Okay. Ni kita panggil sebagai phase shift. Beza pasal. Tapi yang pentingnya. Konsep AC dengan DC. AC dengan DC ni sebenarnya lebih kurang je. Cuma yang dari segi apa nama ni engineeringnya voltan yang terhasil ni lah dia akan pada ini pada stator untuk AC AC voltage pada stator dan pada kalau DC voltage pada rotor voltan yang terhasil tu sebab dia depend pada armature winding dia tu kat mana kalau DC saya dah bagi tahu tadi armature winding adalah pada rotor tapi kalau AC. Sekarang ni AC. Yang ni ni AC. Armature winding dia adalah pada stator. So that's why dia akan terhasil dekat armature tu. Okay. Dan dari segi prinsipnya, kedua-duanya sama je. Kena ada medan, kena ada konduktor yang bergerak atau berpusing yang memotong flux dalam medan magnet. So konduktor tu apa? Winding lah. Winding yang kita buat letak dalam uh, roto tu. rotor tu. Rotor yang akan memotong flux magnet. Okay, itu sahaja untuk untuk kali ni, untuk nota yang ni. Uh, untuk chapter 2. Dan tutorial kita boleh tengok ada satu lagi video yang tu akan uh, lebih pada menjawab soalan dan explanation uh, bab 2 ni lah AC-DC generator. Okay. Itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.